option double degree ni dia akan meningkatkan pemahaman kita, pemahaman duniawi lah orang kata, khususnya untuk pelajar-pelajar pengajar Islam tu sendiri, supaya dia tak fokus ke satu arah saja, maksudnya tak fokus ke satu bidang saja. Mungkin perkara ini boleh meningkatkan kebolehan mereka dalam bidang agama juga. Jadi apa pandangan Izzuddin? Option double degree, okay. Kalau kita tengok, macam saya sebut tadi lah, sebab double degree ni dia ada orang yang setuju untuk buat, ada yang tak setuju untuk buat. Dia melihat kepada faktor-faktor yang lain lah. Sebab double degree ni satu perkara yang kita kata memang dia tak fokus pada satu bidang saja. Tapi kalau kita tengok, kalau kita lihat dari sudut apa kerjaya akan datang, walaupun kita ambil double degree sekalipun, kita masih lagi belum boleh meletakkan satu jaminan yang betul-betul yang solid untuk menjamin masa depan ataupun kerjaya seseorang. Okey, sebab kita tengok first degree pun masih lagi banyak pengangguran yang berlaku kan. So tak semestinya kalau kita tidak meletakkan satu fokus, kalau kita meletakkan satu fokus, itu tidak menjamin sesuatu perkara yang lebih baik kan. Dekat situ kita boleh meletakkan satu perkara yang boleh dijadikan sebagai kelebihan untuk akan datang. Sebagai contoh saya boleh bagi contoh, kalau kita sebagai pengajar Islam, walaupun dia pengajar Islam, contohnya dia tahfiz lah kita kata. Kalau tahfiz ni dia tak ada, dia tahfiz dan qiraat kalau dikris sebab dia tak ada soft skill yang lain kan, macam komunikasi ke multimedia ke. Cuma tapi seseorang yang mengambil jurusan tahfiz, tak semestinya dia tak boleh bekerja di mana-mana agensi. Sebab sekarang ni kalau kita tengok peluang pekerjaan, paling basic kita kena faham penggunaan Word, penggunaan Excel, penggunaan PowerPoint kan. Kalau nak advance sikit boleh design, boleh buat video apa semua tu. Jadi benda-benda tu tak semestinya kita kena ambil, kena ambil degree yang lain. Maksudnya tak semestinya kita kena ambil satu fokus yang lain. Tapi boleh saja walaupun kita ambil bidang tahfiz, tapi kita boleh juga bekerja di bidang-bidang yang lain. Sebab kalau kita tengok, ini apa yang saya lihat dan saya tengok berdasarkan pengalaman lah yang ada. Sebab kita tengok walaupun orang, sebab biasa orang cakap pengajar Islam ni biasa peluang pekerjaan dia kurang kan. Yeah, biasa kalau kita tengok kau belajar tahfiz tapi apa kau nak kerja apa nanti kan, orang tak tahu apa pekerjaan orang-orang tahfiz kan, orang-orang pengajar agama ni kan. Kalau dari sudut short term dan long term, kalau kita tengok, kita pergi pada short term dulu. Kalau orang pengajian Islam, mereka lepas habis daripada college, mereka boleh terus bergerak. Contoh kalau dia ada satu kelebihan yang lain kan, ada soft skill yang lain, contoh dia boleh design ke apa semua, dia boleh apply kerja, tak ada masalah. Cuma tapi kalau dia sementara mereka nak tunggu apply kerja tu, dalam masa yang sama dia orang boleh, orang kata, buat kerja-kerja sampingan yang lain yang boleh menjamin juga ataupun yang boleh tampung kerja dia. Sebagai contoh saya boleh bagi, antaranya orang akan buat bagi jemputan untuk jadi imam contohnya. Orang boleh bagi jemputan untuk bagi kuliah, contohnya kuliah agama, kuliah di masjid, boleh mengajar mengaji.